Oh, ada ada ada. Dek kat pokok ni. Oh, boleh tahan. Oi, oi. Okey, assalamualaikum, selamat sejahtera geng. Jumpa lagi kita di Amir Ali Channel. Okey geng, petang ni aku nak pergi tahan taut hanyut. Ha. Manakala ni musim kemarau, dia punya air pun agak surut. Jadi sesuai nak tahan taut hanyut. Kita tengok dulu macam mana air jalan ke tak hari ni. Kalau jalan saya sikit tahan. Okey, jom kita tengok umpan. Let's go. Okay, ni umpan kita. Anak ikan puyuh ah. Ha, buang angkat spiler tadi. Tengok bilang berapa ekor ada, kita tahan hanyut tu lah. Tak ni. Banyak. Buhan tu. Jom. Boleh bekas dulu, kita pergi tahan. Okay, kita dah sampai dah kat spot. Ni lah, terlayak ni. Terlayak dah tak apa kering ni. Boleh ni, janji tak jalan dah. Jom, kita cakap umpan. Tahu kita. Let's go. Okay, kita pakai spot dulu. Pak Luis ya? Tok yang pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Oh mantap. Okay, jom. Okay, yang seterusnya. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, mantap. Jom. Okay. Benar. Satu lagi geng. Hari panas ha. Lima lebih lah panas ni. Tengok suasana tu. Tu ada bisi padi lekat pada. Ikan puyuh lah. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Bisi padi lekat kan depan tu. Apa nama tu? Menyeng eh. Let's go. Oish, buah pokok ni macam padu. Puyu. Oh, teduh ni, teduh syok. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Wang wang wang, tepi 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 orang nak kena. Ni, motor apa macam mampu ni? Ang. Ada. Ah. Haa, cari pok lah, belut ke pok lah. Ha? Beli pok lah, belut. Haa, anak dia roh yang. Haa, ada ada ada. Haa, dia rakil tu. Haa, haa. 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 Okey. Ya. Pacik dia panci dia patah. Lah. Pacik pindah balik mana ni duk Ipoh, pindah balik mana ni duk Sungai. Kawan satu ikut, ikut-ikut kata nak jumpa Amirul ni Ali pula. Ah, kata mai. Jangan kamu ambil saya fotograf. Dulu abang. Ambil fotograf abang. Dengan siap. Batem motor. Oi. Pelai ah. Yo yo. Eh. Jom. Okey, tok yang lah. Ada 31 yang, 31 lah semua. Yang last kali ya. Eh 3 pula 2. 21 Tampuyu ah.
Bismillahirrahmanirrahim. Kita esok ada hasil lah. Okey, jom. Esok pagi pun kita match lah. Mantap. Let's go. The next day. Okey, assalamualaikum dan selamat pagi, geng. Pagi ni kita nak pergi tengok teluk hanyut yang kita tahan petang kemarin. Ada pun tak banyak, 21 botol je. Kita tak ada hasil lah pagi ni. Kita percubaan pertama, lama tak tahan lah. Jom kita tengok. Mati kan, gua parking macam tadi tengah jalan. Aduh, kena pusing kat nombor balik. Tak apa, jom. Dah lah, jom. Jom, terpusing balik. Terpusing balik, sini je lah mati. Okay kan, kita dah sampai dah dekat spot. Tak aku rasa dah hanyut sampai depan tu. Jom, pertama tengok ada kat tak. Buat dia tarik mai ke tepi tu selalu ada lah kot. Tengok dulu. Ada rezeki kita. Hanyut ni dia hanyut mata. Kita kena cari. Ni duduk tepi ni. Adakah tak ada? Bismillahirrahmanirrahim. Okey, zong. Yang pertama kosong. Oh, tak ada. Ada yang lari mungkin umpan kot. Abah, jom kita tengok. La ilaha illallah. Tak boleh. Ada. Mana dia? Okey. Taut yang kedua. Bismillahirrahmanirrahim. Ada ke tak ada? Okey, zong tak? Zong juga. Jom kita tengok lagi. Nak sangkut minta care dia. Oh. Empat pun. Okey. Depannya satu lagi. Nampak macam dia tarik. Ni ikut langkung-langkung ni. Kita ada ikan gerak. Bismillahirrahmanirrahim. Ada. Dah ada, mati kot. Dia tarik masuk langkung. Oh, ikan pertama sudah meninggal. Oh, tu dia, geng. Ikan pertama. Tengok insang. Oh, dia buat kering ke. Okay, geng. Hasil pertama. Alhamdulillah. Boleh buat kering je ni. Tak usuk je. Okay. Mantap. Jom. Kita tengok lagi. Let's go. Bismillahirrahmanirrahim. Uish. Okay, zong. Zong juga. Satu lagi. Ha, ni kena, geng. Ni kena. Boleh nampak ikan tu. Kena. Alhamdulillah. Ada juga. Oh, tu. Ya, saya dah tengok ni. Saya kering eh. Tu. Okey. Banyak yang kosong ni. Ayak jalan, geng. Ayak jalan dia tolak botol kita sangkut kat tepi-tepi ni, payah nak kena. Apa tak apa. Alhamdulillah ada juga dua ekor. Jom. Kita pergi tengok depan sikit ni. Depan sepadi. Sepadi. Tengok sepadi tu. Lalu tepi depa parking tengah jalan. Sepadi lekat kemarin ni. Dia. Tayar dia. Wah, luar. Ada traktor kangaroo. Aku sini ada tak aku. Guru. Sekok ni.
ada satu. Kena sedut ke apa? Kau ada ikan? Oi. Oh, kena sedut. Ada lorong ayak ni. Baik, kok. Tapi tengah lah. Saat kita tengah-tengah tepi. Burung ni banyak. So, bisa tengok suasana pagi. Sunyi ya. Nak punya burung. Jom kita cek lagi kan. Satu lagi. Pacak elok. Hmm? Oh, ada, ada, ada. Ada kan ni. Belik kat pokok ni. Oh, boleh tahan. Oh, oh. Sekok je kan. Jom, boleh tahan saiz. Tengok abang tu nak menjala. Ada satu ni. Alhamdulillah. Tak kering pun penat balik. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lari. Ush. Boleh tahan. Saiznya. Duduk mana? Duduk mana? Oh, di tengah ni. Mai terus ah. Balik aja mai terus ah. Balik aja pemain ni. Surprise. Oh. Jangan jarang ikan kamu. Abang dah dapat lampam sat. Oh dia. Tak tahan saya. Ha? Besar oh. Kena dia ada. Rezeki-rezeki alhamdulillah. Besar oh. Dia. Setengah kilo ah. Tak tahu lah. Tak tahu. Rezeki-rezeki. Rezeki. Jangan-jangan dia bagi kak. Oh, dia bagi kak. Ini satu. Ada itu. Itu dia pun dapat 8 kilo. Okey kan, pendengar bunyi. Hak cek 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 tu bunyi sintak. Sintak belacan. Belah ni bunyi ayam. Malu. Tuk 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 tu bunyi ayam. Burung ayam. Lihat, cek, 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 sintak belacan. Sintak ada banyak jenis. Sintak api, sintak belacan. Itu bunyi dia. Okey, santai-santai pagi ni. Ikan pun jarang-jarang. Tengok abang tadi menjala dapat lampam sak kak. Alhamdulillah rezeki kan. Jom, kita tengok teuk lagi. Oh, tadi 2-0. 2-0. Mak Jim pun sampai. Okay, depan ni nampak macam ada tarik tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Ubi kamu? Ui, kau ubi. Kau ubi kan? Alhamdulillah ada juga. Ubi pasiak.
tengok teruk pun nak habis lah. Ni lah bawa ni merah-merah. Ni kedua last kan. Tak ada kedok. Saya tak tarik pun. Wih. Wih. Dia. Pokok. Tak ada. Jong. Tak melekat lah. Kita tengok last sekali. Wih, ada. Okay, geng. Tuk yang last lah. Gelupok ada. Ui. Ada lagi tekok last pun dia bagi ya. Alhamdulillah, rezeki. Yang last dah. Boleh tahan. Saya mengelau. Saya tadi kak. Ui, dah lupa tayar. Alhamdulillah. Dia bagi lagi sekok, geng. Yang last. Ikan yang terakhir. Sama saya tadi ya. Ikan terakhir. Ikan pertama di bulan. Februari ya. Okay, geng. Alhamdulillah rezeki hari ni ada juga. Biar dah tak kita 21 je. Jom. Kita balik tengok asyik ada lah. 4-5 ekor. Let's go. Okay, geng. Kita dah sampai kat jetty. Jetty Pamaon. Nah, tengok asyik lah. Asyik lah hari ni. Okay, geng. Alhamdulillah. 5 ekor termasuk ikan ubi. Ekor mati. Yang ni boleh tahan seh dia. 400 gram dah. Yang ni dua sama seh. Usah sikit. Putih kan? Putih nak mati pun ni. Alhamdulillah rezeki hari ni. Walaupun ayak tak apa nak cantik lagi. Masih lagi dalam itu ayak pun jalan. Ada juga dia bagi. Nak nanti ayak surut sikit ya. Lagi syok lah nak tahan. Okay, abang-abang alhamdulillah rezeki. Abang nak jual kat orang yang dah minta. Lihat ni, 3 ekor ni dekat sekilo lah. Terbaik rezeki hari ni. Mantap. Loh. Proses nak mengecat buang lumut tu, geng. Nak water jet. Oh, Mak Jim. Okay, geng, settle dah buang lumut untuk projek seterusnya. Nak cat dinding tepi. Lumut kita dah sembok dengan water jet tadi. Dah clear. Dah lah sikit-sikit tu. Okay. Mantap. Muci. Kita mengelau. Tu. Dah main cik. Apa orang ingat kuradu di sini ya, besar, geng? Nampai hujan, ya? Hujan. Kadu. Anjing lah. Tu. Okey lah kan, banyak video kita tak hantar hanyut sampai sini aja. Petang ni kami ada main mengelau. Tapi hari ni hujan, jadi aku tak ada buat video lah. Buat video penutup untuk video tak hantar je. Empau lah petang ni. Empau. Hujan kau. Alhamdulillah rezeki untuk pagi ni. Pagi tadi lah ya, dapat 5 ekor kawan. Okey lah tu. Walaupun ayak tak cantik lagi, ayak jalan lagi. Baru alhamdulillah rezeki. Ikan tu pun tadi ada abang tu mai beli. Okey, semoga sampai tiba. Kita jumpa lagi di video seterusnya. Jangan lupa subscribe, like, komen dan share. Terima kasih kerana menonton aktiviti-aktiviti kami di kampung. Assalamualaikum. Bye bye.